on demand atau sila ke saluran 480. Tiap-tiap negara tu mempunyai reputasi. Malaysia ni dengan adanya akademi macam ni, bagi tahu kat dunia bahawa kita ada satu akademi yang terbaik. Tanya diri you, what do you really want? Bila saya sudah berada ke atas, saya dah tahu nikmat di atas tu. Sebagai seorang champion, saya dah tahu rasa dia macam ni. Tetapi terpulang kat you, you nak atau tidak. Penting ialah macam mana saya nak tolong dia orang. Tangkis Junior, misi jaguh muda bersama Datuk Mispun Siddiq di Astro Arena dan Astro Go.